진짜? 好嘞，那姐姐姐姐。对，好贵的。我去。对，大妈的花皮啊。啊，那妈来了，那个。花皮，妈。哦。那奥利维，好贵了。阿拉讲没来呢。 Rasa bo, rasa dapet. Rasa je. Awak nak tanya yang Wilbur sponsor mana? Lewat apa malah? Kini tak ada lupa hiba. Kini tak cuy kalah. Bahad dolar tu kau lupa hina. Say hi. I don't see. Ini dah tak kok. Ah dia dah lalu di bayi dah lah. Thank you.